Dalam pada itu, perkhidmatan LRT terjejas berkemungkinan boleh kembali beroperasi lebih awal daripada dijadualkan. Petanda positif diperoleh hasil ujian pergerakan ke atas 10 tren. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Prasarana Muhammad Azharuddin Madsah berkata, dalam sesi ujian itu, didapati hanya sebuah tren terpaksa dikawal secara manual. Namun selepas beberapa kali ujian dilakukan, akhirnya ia berjalan lancar. Demi keselamatan penumpang, perkara itu akan disahkan pakar luar negara yang akan menjalankan pemeriksaan.